Hai semua. Okey, jadi saya nak bagi tahu dekat anda kenapa anda perlu pilih Tikus sebagai pilihan anda untuk membeli kereta second hand ataupun new car. Okey, yang pertama adalah kerana harga mampu milik. Semua golongan termasuk student-student semua boleh membeli kereta dengan harga mampu milik di sini. Yang kedua adalah perbezaan harga daripada 6 hingga 20K berbanding dengan harga used car di market pasaran luar. Ha, risaukan pasal extended warranty. Jangan risaulah, kita ada business partner lah yang boleh dapatkan extended warranty untuk anda. Bajet tak cukup? Jangan risau. Kami ada business partner yang boleh memberi loan. Tapi tertakluk pada terma dan syarat. Okey, berkaitan dengan insurans pula, korang tak perlu risau dan tak perlu pergi jauh-jauh sebab selepas pembelian used car ini telah dibuat dekat Peters Auction, kita ada business partner yang boleh bantu korang untuk mendapatkan insurans tersebut. Ingat Lelong, ingat Peters.